Hentian bas Marang yang baru siap dibina menamatkan penantian penduduk kawasan itu sejak 2013. Menteri Besar Dr. Mat Samsuri Mokhtar memaklumkan hentian bas tersebut mula dibina pada tahun 2017. Di mana komponen hentian bas Marang ini terdiri daripada hentian bas 6 unit kios, parking bas 3 unit kedai makan, 3 unit kedai pelbagai, tandas dan mini high mas. Jadi sudah ada beberapa syarikat bas yang beroperasi di sini, berhenti dan juga mempunyai kaunter tiket mereka. Antaranya ialah, ini antaranya yang sudah terlibat, iaitu Sunny Express, Transnational, SP Bumi, Jasa Pelangi Express, Restu Express, Intan Unggul, Nur Iman Enterprise. Dan kapasiti di hentian bas ini boleh menampung selamat 400 orang dalam satu masa. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Rahman Yahya, Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Arifin Rahman, serta Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan, Dakwah dan Penerangan Muhammad Nur Hamzah. Sebanyak RM2 juta digunakan untuk membina hentian bas berkenaan dengan RM1.3 juta daripada Kerajaan Negeri, manakala baki RM700,000 oleh Kerajaan Persekutuan melalui Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan.